Pernahkah Anda, sewaktu menonton iklan raya yang syahdu di televisyen, tiba-tiba terasa air mata bergenang tanpa sempat ditahan? Jangan segan, tuan-tuan dan puan-puan. Saya pun pernah melaluinya. Dalam budaya kita, seringkali tangisan dianggap sebagai tanda hati tisu atau kelemahan. Kita rasa seolah-olah ada sesuatu yang tidak kena, seolah-olah kita ini rosak secara emosi. Namun, sebagai seorang yang bergelumang dengan dunia akademik, saya ingin membetulkan satu salah faham besar. Otak Anda tidak rosak. Malah, ia memproses emosi dengan jauh lebih terbuka dan mendalam berbanding majoriti populasi. Bagi kebanyakan orang, emosi mereka sering ditapis atau ditekan oleh sistem kognitif sebelum sempat dirasai sepenuhnya. Tetapi bagi Anda yang sensitif, proses ini berlaku secara langsung tanpa banyak tapisan. Tiada halangan emosi. Itu bukan kelemahan empirikal. Ia bermakna Anda mengalami realiti kehidupan ini dengan segala warna dan teksturnya tanpa sebarang hijab kognitif yang membataskan. Bayangkan Anda sedang bersandar di sofa menonton babak seekor anjing yang akhirnya bertemu semula dengan tuannya setelah sekian lama. Tanpa amaran, empangan air mata Anda pecah, seolah-olah Anda sendiri yang merasai rindu itu. Atau bayangkan situasi ini. Mentor yang Anda hormati memberikan teguran jujur, satu constructive criticism yang membina, mata Anda mula berkaca. Bukan kerana Anda lemah atau tersinggung, tetapi kerana kejujuran itu bergema di dalam jiwa. Rakan-rakan mungkin bertanya, kau okey tak ni? Anda berfikir dalam hati, aku cuma tersentuh. Ketahuilah, tindak balas ini bukan satu kejanggalan. Ia adalah respons psikologi yang sangat sehat dan manusiawi. Mari kita betulkan persepsi ini. Anda bukan dramatik. Anda bukan kaki nangis yang gagal mengawal diri. Sebaliknya, pemetaan neurologi Anda ditala pada frekuensi yang berbeza, lebih halus dan lebih teliti. Toh akan bedah fenomena ini melalui 5 analisis klinikal. Poin pertama, lebar jalur emosi atau emotional bandwidth. Mari kita lihat mengapa kapasiti untuk merasai ini sebenarnya adalah satu kelebihan. Bayangkan otak kita ini seperti sebuah litar elektrik. Bagi kebanyakan orang, mereka mempunyai apa yang saya panggil sebagai penampan emosi terbina dalam. Ia berfungsi sebagai shock absorber yang mematikan impak psikologi daripada gangguan luar. Apabila sesuatu peristiwa berlaku, otak majoriti manusia akan menapis maklumat tersebut. Apa yang sampai ke kesedaran mereka hanyalah versi yang telah dicairkan, seperti sirap yang telah ditambah banyak air. Rasanya ada, tapi tidaklah pekat. Namun bagi Anda, sistem saraf Anda melakukan tapisan yang sangat minima. Dalam literatur psikologi, kita mengenalinya sebagai heightened emotional sensitivity atau sensitivity emosi yang ditingkatkan. Anda melihat dunia tanpa sebarang tabir pelindung. Lihat saja neuron ini. Sistem saraf Anda merekodkan setiap getaran emosi dengan intensiti dan kelajuan yang jauh lebih tinggi daripada biasa. Ia bukan sekadar perasaan, ia adalah pemprosesan data biologi pada tahap high definition. Sebab itu momen kecil boleh membawa beban emosi yang besar. Ini bukan bermakna Anda melebih-lebih secara sengaja atau mau menjadi drama queen. Secara neurologinya, Anda memang sedang mencerap lebih banyak maklumat berbanding orang lain di sekeliling Anda.
Mengikut neraka sains, sekitar 20% daripada populasi manusia memiliki tahap vividness atau kejelasan emosi yang luar biasa. Ibarat kita semua melihat lukisan, namun Anda adalah golongan yang mampu melihat setiap urat warna yang halus ketika orang lain hanya nampak warna asas. Golongan ini mempunyai peranti kognitif yang sangat peka. Anda bukan sekadar mendengar kata-kata, tetapi Anda mengesan getaran tona suara, subteks yang tersirat, dan makna di sebalik sunyi yang selalunya gagal dikesan oleh radar orang biasa. Pandang mata saya. Anda perlu faham, Anda tidak sengaja membesarkan isu atau menjadi drama queen. Realitinya, Anda sedang mencerap lebih banyak unit data dari persekitaran berbanding orang di sebelah Anda. Sama ada ia adalah jeda kecil dalam suara seseorang, lirik lagu yang seolah-olah bercakap terus ke jiwa, atau momen kebaikan yang sepi di tepi jalan. Otak Anda menangkap isyarat emosi yang biasanya terlepas daripada pemerhatian umum. Maka rumusan pertamanya mudah. Sensitivity yang dipadankan dengan kesedaran ruang ini bukanlah satu kecacatan karakter. Ia adalah satu kelebihan biologi yang membolehkan Anda mengemudi dunia dengan lebih mendalam. Tuan-tuan dan puan-puan, mari kita bedah satu lagi salah faham besar. Ramai nampak air mata ini sebagai leaking atau kerosakan pada sistem enjin diri. Namun, dari sudut neurologi, ia sebenarnya adalah pressure release valve yang sangat sophisticated. Dalam budaya kita, kalau nampak orang menangis tanpa sebab zahir, mulalah ada yang berbisik, dia ni tak stabil ke mentalnya. Kita sering menganggap air mata sebagai simbol jiwa yang rapuh atau manja berlebihan, seolah-olah menangis. Itu satu kegagalan fungsi. Hakikatnya, sains membuktikan naratif yang berbeza. Apabila Anda menangis, ia jarang sekali disebabkan oleh satu pemboleh ubah tunggal yang remeh. Ia sebenarnya adalah natijah daripada pengumpulan data emosi yang sangat kompleks dalam sistem limbik Anda. Lihat simulasi ini. Otak Anda sedang menghubungkan nod memori silam tekanan kortisol semasa emosi yang dipendam bertahun-tahun serta pemikiran yang tidak diselesaikan. Semua ini bertembung dalam satu masa. Secara fisiologi, air mata terbentuk apabila sistem saraf Anda memutuskan sudah tiba masanya untuk membiarkan tenaga kinetik tersebut dilepaskan keluar. Jika dibiarkan statik, ia merosakkan. Jika dilepaskan, ia menyembuhkan. Ini bukan kelemahan. Ini adalah system maintenance. Dalam wacana akademik, fenomena ini kita istilahkan sebagai akumulasi emosi. Lihat graf ini. Setiap duka yang dipendam beban yang tidak diluahkan sebenarnya sedang membina satu momentum kinetik dalam jiwa Anda. Kadangkala, hanya sekecil-kecil perkara mungkin sekadar menonton iklan raya yang menyentuh hati menjadi pencetus atau trigger. Ia bukan tentang iklan itu, tetapi ia adalah kunci yang membuka empangan emosi yang telah lama tersumbat di bawah sadar. Jangan silap faham, sains menyebelahi mereka yang berani menangis. Jurnal perubatan membuktikan bahwa individu yang melepaskan air mata secara berkala mempunyai baseline stres atau tahap tekanan dasar yang jauh lebih rendah berbanding mereka yang berlagak kental. Secara neurofisiologi, air mata adalah suis bagi sistem parasimpatetik Anda. Ia bertindak menenangkan denyutan jantung yang kencang dan mengawal lebihan muatan emosi supaya litar otak Anda tidak mengalami litar pintas. Maka, ubahlah paradigma kita. Menangis bukanlah
tanda sistem Anda run up atau total loss. Sebaliknya, ia adalah proses scheduled maintenance penyelenggaraan otomatik yang dijalankan oleh badan untuk memastikan kelestarian akal budi Anda. Namun, setiap penawar ada syarat batasnya. Menangis itu ubat yang mujarab hanya jika ia membawa katarsis atau kelegaan. Jika air mata itu bagaikan air bah yang menenggelamkan fungsi harian Anda tanpa henti, itu bukan lagi penyelenggaraan, tetapi tanda sistem Anda memerlukan intervensi lanjut. Sambil saya menghirup kopi ini, izinkan saya berpesan secara jujur. Mendapatkan bantuan profesional seperti konselor atau pakar psikologi bukanlah satu kekalahan. Ia adalah tindakan yang paling rasional dan strategik apabila navigasi emosi kita sudah hilang arah kompasnya. Mari kita beralih ke poin ketiga yang sangat kritikal. Bagaimana tangisan secara empirikal sebenarnya membina resiliensi atau daya tahan emosi. Ia bukan sekadar sisa cekair, tetapi proses kalibrasi semula kekuatan dalaman kita. Saya ingin mencabar hipotesis lapuk yang sering dilakukan di kedai kopi maupun di pejabat. Kononnya mereka yang mudah menangis ini tidak mampu mengendalikan tekanan berintensiti tinggi. Ini adalah satu falasi yang perlu kita noktahkan segera. Realiti klinikal membuktikan fakta yang kontra. Individu yang beremosi tinggi seringkali mampu menanggung bebanan hidup yang lebih ekstrim. Mengapa? Karena mereka mempunyai injap keselamatan semula jadi. Air mata melepaskan tekanan secara berkala, menghalang sistem saraf daripada meledak atau mengalami kegagalan total. Bayangkan si kita ini ibarat periuk tekanan di dapur. Jika injapnya tersumbat vawap tidak dilepaskan, alamatnya meletuplah ia. Menangis bukanlah tanda kebocoran, tetapi ia adalah pelepasan internal pressure yang kritikal agar struktur mental kita kekal utuh. Jangan sesekali termakan nista bahwa jiwa Anda rapuh. Kapasiti emosi Anda tidak lebih kecil daripada orang lain. Hakikatnya Anda sedang mengamalkan regulasi aktif yang dinamik, memastikan storage perasaan tidak melimpah, sehingga merosakkan fungsi kognitif. Lihat sahaja data korelasi ini. Sains membuktikan bahwa ekspresi emosi yang telus mempunyai berkaitan langsung dengan stress recovery yang lebih pantas. Orang yang menangis bukan sahaja lega, malah sistem biologi mereka kembali ke tahap homeostasis dengan lebih efisien. Mereka yang membenarkan air mata mengalir sebenarnya memiliki kecekapan kognitif yang tinggi. Anda sedang melakukan proses emotional labeling, mengenal pasti, dan memproses trauma secara real time, bukannya membiarkannya membusuk dalam separa sedar. Jadi, jika ada yang melabel Anda tidak stabil, berikan mereka senyuman sinis ini. Beritahu mereka apa yang mereka anggap sebagai kelemahan sebenarnya adalah emotional fluency, kefasihan emosi yang merupakan tahap kecerdasan paling tinggi manusia. Ada satu lagi kesan sekunder yang jarang dibincangkan dalam Dewan Kuliah Universiti. Air mata ini sebenarnya bertindak sebagai biological filter atau penapis biologi untuk ekosistem sosial Anda. Apabila Anda telus dengan emosi secara pemerhatian empirikal, Anda sebenarnya sedang melakukan stress test kepada hubungan Anda. Anda akan cepat sadar siapa yang psychologically safe dan siapa yang sebenarnya toxic. Individu yang mampu duduk diam bersama Anda dalam zon emosi yang uncomfortable itu tanpa cuba membaiki atau menepis perasaan Anda adalah aset yang secara statistiknya sangat bernilai untuk disimpan dalam hidup. Mari kita betulkan naratif ini.
Anda bukan melebih-lebih atau drama. Dari sudut sains kognitif, Anda sebenarnya mempunyai tahap kesedaran atau awareness yang lebih tinggi terhadap persekitaran. Ramai manusia di luar sana memilih jalan pintas melalui coping mechanism yang bahaya. Mereka mematikan terus isyarat emosi mereka. Ibarat mencabut bateri penggerak kebakaran hanya kerana tidak mau mendengar bunyi bisingnya. Walaupun taktik mematikan rasa ini nampak cool atau efisien pada zahirnya, secara jangka panjang ia membina satu tembok klinikal yang berbahaya. Minda sedar Anda terputus hubungan dengan pengalaman dalaman sendiri, ibarat mematikan sistem penggerak rumah ketika pencuri sedang memanjat masuk. Jadi, apabila Anda mengekspresikan emosi secara terbuka, ia mengganggu kestabilan palsu yang mereka bina. Keberanian Anda untuk merasa membuatkan mereka tidak selesa kerana ia menyentuh luka-luka lama yang mereka sendiri cuba sorokkan di bawah karpet. Dengar sini baik-baik, Anda tidak melakukan sebarang kesilapan dari sudut neurobiologi. Anda cuma melakukan sesuatu yang masyarakat kita telah program untuk dijauhi dan ditakuti sejak sekian lama. Menjadi manusia yang berperasaan bukan satu kegagalan evolusi. Pakar psikologi memanggil fenomena ini sebagai unjuran emosi atau emotional projection. Mereka melabel Anda over atau drama queen sebenarnya hanyalah taktik untuk mengelak daripada meneliti ketidakselesaan dalam diri mereka sendiri. Anda hanyalah cermin yang mereka enggan lihat. Namun, amaran saya, sains perubatan secara konsisten mengaitkan penindasan emosi jangka panjang dengan lonjakan hormon kortisol yang tidak terkawal. Ini bukan soal hati tisu, ini soal risiko penyakit kronik yang bakal memakan diri jika isyarat biologi ini terus diabaikan. Jadi, dengar sini baik-baik pesan Tok. Merasai sesuatu dengan mendalam bukanlah satu liability atau perilaku berisiko. Yang sebenarnya high risk adalah apabila kita buat-buat cool, tapi batin sebenarnya terseksa. Anda tidak dramatik, Anda cuma memberi respons biologi yang sewajarnya terhadap reality. Poin kelima yang terakhir, air mata Anda beroperasi sebagai alat komunikasi fail-safe. Ia adalah backup plan apabila modul bahasa kognitif Anda gagal mencari perkataan yang tepat pada waktunya. Kadangkala, respons emosi naik ke permukaan jauh lebih pantas sebelum pusat bahasa di otak mampu memproses kosakata. Anda menangis bukan kerana lemah, tetapi kerana sistem saraf sedang mensintesis isyarat overload yang melimpah ruah. Anda menangis saat tersentuh tengok iklan perayaan kerana badan mengecam isyarat kimia hubungan sesama manusia. Anda menangis saat kecewa kerana ada error message dalam sistem yang memerlukan perhatian segera. Ia adalah kod ralat biologi yang sangat jujur. Data neuroscience membuktikan air mata emosional mengaktifkan laluan menenangkan melepaskan oksitosin dan endorfin endogenous untuk membantu regulasi diri. Jadi, jangan malu. Menangis adalah teknologi penyembuhan paling canggih yang kita ada. Kita sekarang hidup dalam ekosistem yang seolah-olah memberi ganjaran kepada emotional distancing. Masyarakat kita sering menjulang mereka yang steady atau berjiwa kental, kononnya tidak terusik oleh apa jua keadaan. Namun, hakikatnya untuk mengekalkan sambungan kepada seluruh spektrum perasaan manusia, daripada keindahan estetik sebuah karya seni sehinggalah kepada kepedihan yang mendalam, ia menuntut keberanian kognitif yang sangat tinggi. Menjadi manusia bermaksud kita tertakluk kepada stimulasi persekitaran.
Kehidupan menggerakkan kita, berinteraksi sesama manusia memberi kesan kepada kita. Anda sebenarnya telah memilih untuk tidak mematikan fungsi fitrah tersebut. Berdasarkan nota kuliah kita hari ini, jika ada sesiapa yang mempersoalkan mengapa Anda menangis atau mudah masuk habuk, ingatlah fakta biologi dan psikologi yang telah saya bentangkan tadi. Ia adalah mekanisme pemulihan, bukan kegagalan. Anda bukan terlalu sensitif. Anda cuma manusia yang responsif. Kongsi di ruangan komen, adakah Anda jenis yang mudah tersentuh atau sebaliknya? Jangan lupa langgan saluran Rahsia Otak untuk lebih banyak kupasan minda. Assalamualaikum.